Lebih 300 anak negeri Terengganu yang bermas tautin di utara semenanjung Malaysia diraikan dalam program Jelajah Anak Terengganu pasca pembentangan bajet 2019 Zon Utara baru-baru ini yang berlangsung di Tabung Haji Hotel Pulau Pinang. Program ini bertujuan menyebarluaskan perancangan bajet negeri bagi tahun 2019 kepada anak-anak negeri selain membina jaringan ukhuwah antara mereka dan kerajaan negeri. Pengerusi Jawatankuasa Pelaksanaan Syariah Pendidikan dan Pengajian Tinggi Negeri Satiful Bahri Mahmud merakamkan terima kasih kepada sambutan yang menggalakkan dan kesudian rakyat memberi kepercayaan kepada kepimpinan baru memerintah selepas pilihan raya umum ke-14 lalu. Jadi tanggung jawab kita adalah manifesto yang melibatkan kajian negeri saja, insyaAllah. Dan kita setakat ini daripada pimpinan dan sebagainya semua pengkat, komitmen kita bersungguh-sungguh untuk melaksanakan manifesto kita dan baki lagi itu insyaAllah kita seluruh kepada rakyat-rakyat lah yang akan membuat pilihan. Dan mungkin akan datang ini pula raya mungkin singkat pun, masa yang tersingkat. Pengundi pun umur 18 ini dah boleh mengundi dan sebagainya. Jadi rakyat peluang untuk rakyat itu makin ramai dan mereka balik membuat keputusan berdasarkan apa yang ditawarkan oleh pihak kerajaan. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam sesi dialog sempena program tersebut. Sebahagian besar mereka hadir merupakan ahli Persatuan Mahasiswa Anak Terengganu Permata, terdiri daripada penuntut Universiti Sains Malaysia USM, Universiti Utara Malaysia UUM, Universiti Malaysia Perlis UNIMAP dan Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI. Manakala sekitar 50 peserta pula terdiri daripada ahli Persatuan Anak Terengganu di Perantauan Perantau yang bermastautin di Negeri Perak, Kedah Pulau Pinang dan Perlis. Siri Jelajah ini merupakan anjuran Yayasan Terengganu dengan kerjasama agensi-agensi kerajaan negeri bagi membuka ruang memperkenalkan agenda kerajaan kepada anak-anak negeri di perantauan. Bagi tahun ini, program berkenaan sedang dilaksanakan di setiap daerah Terengganu dan seluruh negara secara berperingkat.